Okey, semalam orang dah belajar KVK, KV. Okey, hari ini pun sama, kita akan belajar yang sama. Okey, perkataan yang sama. Okey. Okey, ini gambar apa ni? Ini gambar apa? Panda. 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 Panda burung jambu. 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 Rimba. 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 Okey, rimba ni untuk dinosaur. Maksudnya rimba dia punya pokok lagi banyak dalam hutan. Ada banyak binatang, harimau semua tu. Harimau gajah semua. Okey, seterusnya mandi. Mandi. Okey. Tengah mandi. Tengah mandi. Ini gambar. Senja. Senja. Senja ni waktu maghrib. Waktu maghrib ada cahaya-cahaya kali orang tu, matahari nak terbenam tu, itu waktu senja. Okeylah buat tu. Okey, seterusnya warna. Warna. Warna tu, kalau bahasa Inggeris dia colour lah, warna. Warna apa? Warna warna merah jambu, warna merah, warna biru. Okey, seterusnya ni. Apa ni? Saladi. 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 Bukan saladi, salji. Okey, seterusnya ni. Kendi. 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 Kendi tu dia macam jak air, tapi dia ada bekas memuncung sikit. Okey, kendi tu selalunya orang buat daripada apa tu? Daripada tanah liat ataupun besi, kendi. Kalau tengok macam dia macam batu-batu tu, lepas tu tu besi dia ada muncung tu, macam tak air tu, tu nama dia kendi. Tapi jarang-jarang nampak lagi. Nak tengok orang ni ke? Okey, ini lampu. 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 Okey, ini gusti. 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 Gusti ni adalah perlawanan antara dua orang. Gusti. Siapa paling kuat? Ulang balik. Apa? Okey, ini gambar panda. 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 Ini jambu. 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 Ini rimba. Rimba. Ini mandi. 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 Senja. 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 Senja tu macam. Ayo, mana otak balik. Warna. Ini warna. Warna. Ini salji. Salji. Ini kendi. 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 Ini lampu. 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 Ini gusti. Penawar. Okey. Cikgu nak tunjuk yang ni pula. Apa cikgu ni? Tak boleh.
Okey. Okey, awak buka buku awak. Okey, kita lay. Kita nak tulis apa benda ni. Awak. Okey, gambar pertama ni gambar apa ni? Panda. Ah, okey, tulis panda. Eja panda. Panda sudah. I A N D A D A N panda. Jadi panda. Panda. Okey, gambar kedua ni gambar. Gambar apa ni? Kita gambar apa ni? Rimba. Ha, rimba. Macam mana nak eja rimba? Rimba. Macam mana nak eja rimba? Rimba. Ah, tahu lah macam mana nak ejar rimba. Rim, rim. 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 R. R. M. Tambah M. E. E. Ba. R. I. M. Jadi rim. Ba. E. E. Ba. Rimba. Lima, lima times atau berapa jenis? Okay, tulis buku. Okay dah. Yeah. Berapa? Dia punya tangan buruk. Kenapa? Macam apa? Okey, seterusnya ni gambar apa ni? Okey, mandi. Ah, mandi. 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 Man. Man. B. M. E. M. A. N. Man. Mandai. N. Man. B. B. E. E. I. Okay, pandai. E. I. D. Mandi. Kalau cikgu nampak ada yang tak tulis tu, tulis tak? Saya tulis cikgu. Cikgu dah siap. Okey, dah siap. Okey. Seterusnya, seterusnya ni gambar. Jambu. Ah, jambu. Pada eja jambu. J A M B U. Okey, betul. Jambu. J A M jam B U U. Jambu. J A M B U. Cikgu dah siap. Siap. Okey. Seterusnya gambar ni apa ni? Seja. Ah, okey. Pandai. Eja seja. S E. Saya belajar. Okay,
Okay. J A ja. Bagus yang nanti. Okay. Bagus. S E N S. Okay. Bagus. S E N S J A ja. Senja. Okay. Cikgu, saya belum siap. Ah, belum tulis lah. Tak apa, belum tulis je. Cikgu dah siap. Cikgu dah siap. Okay, okay. Okay, okay. Dah siap tunggu kerja. Eh, dah mampu lagi. Semua dah siap ke? Dah. Okey. Okey, seterusnya. Warna. Ah, gambar ni. Warna. Macam mana eja warna? U. Ada U. U. A. R. Warna. E. Warna. Dah cikgu. Okey, seterusnya ni gambar. Apa ni tadi? Kendi. Ah, pandai. Kendi. Macam mana je kendi? KEN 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 KEN
Kendi. Ah, kendi. K-E-N. Kendi. D-I-D. Kendi. Ah, okay. Good. Okay. Terus di gambar siap. Okay, okay, di gambar apa ni? Bagus-bagus. Gambar apa ni? Lampu. Ah, lampu. Macam mana dia lampu? L-A-M lampu. U. Ah, pandai. Biupu. Lampu. Okey, dah siap. Okey, bagus. Tunggu kawan siap lagi. Cepat, cepat. Nombor 8. Lampu. Dah, cikgu. Okey, dah. Okey, seterusnya. Ini gambar apa ni? Gambar apa ni? Salji. Ah, salji. Macam mana nak kata salji? S-A-L-J-I. Okey, bagus. S-A-L-J-I. Salji. Dah siap. Dah siap. Bagus. Okey, gambar ni. Ah, okey, gambar asal ini gambar apa? Ah? Gambar apa ni akhir sekali ni? Gusti. Gusti. Ah, Gusti. Macam mana nak ada Gusti? G-U. U-S. Gusti.
Bus. Bukan G-U. G-U. Ah, pandai. G-U. S. Bus. I. Ah, I. Pandai. Bus. C. Cikgu dah siap. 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 Tulis je. Okay, dah siap. Tunggu kejap kau bawa yang tak siap lagi. Cikgu dah siap. Cikgu dah siap. Belum. Ah, okey, okey. Ya, tak apa. Tak apa. Ha? Yang tak siap lagi tak apalah. Tulis dulu. Okey, tunggu sekejap kawan-kawan nak siap lagi. Kau dah siap. Semua dah siap ke? Ya. Dah? Dah. Okey. Sekejap eh, sekejap buka yang lain je. Bila buat? Okey. Cik Luna, awak tulis sini ni. Ada tak buku awak apa ni? Okey, ini perkataan apa? Ini. Okey, lepas tu ni. Okey, ini buah. Ah, ini buah jambu. Tulis dekat buku awak. Yang atas ni lain biru, tengah ni lain. Cikgu kena tulis kita. Ya, ah, tulis. Okey, lepas tu ni lain biru. Eh. Ini buah jambu. Dekat tepi dia ke? Boleh nak bawa dia lah. Ini buah jambu. Ikut dari sel. Merah, biru, biru, merah. Eh, merah, biru, biru, merah ke biru, merah, merah, biru tu? Dari sel yang ada warna tu. Cikgu merah, biru, biru, merah, cikgu. Aha. Apa tu? Nasihat, cik. Lain dekat awak punya buku tu. Yang merah, biru, biru, merah tu. Ikut garisan. Lagi. Dah. Okey, seterusnya. Thank you.
anda. Suka. Anda suka bulung. Anda suka bulung. Seterusnya okey, seterusnya ni kendi. Kendi. Okey, tak siap tadi. Warna merah, kendi warna merah. Nanti cikgu bagi dekat Telegram, awak tengok eh. Okey, ini kena baca dan rakam mana dekat cikgu eh. Yang ni. Okey. Okey, dah cikgu. Baca. Okey. Cikgu baca ni eh, dekat eh. Ini Ramli. Ini Ramli. Ramli pergi ke zoo. Rami. Ramli jumpa haiwan. Salah satu haiwan. Panjang. Warna. Anda yang baru lahir warna merah rambut anda asal dari rimba di negara yang ada salji dan sejuk. Ramli lihat panda mandi dalam kolam dan main air guna kendi. Panda juga suka gusti bila hari
Senja Ramli lihat panda duduk bawah lampu. Okey, nanti awak baca. Lepas tu suruh mak ayah awak rakam, hantar kat cikgu atau cikgu Halimah eh. Kalau kelas cikgu hantar kat cikgu, kelas cikgu Halimah hantar kat cikgu Halimah, okey? Okey. Okey, okey. Itu saja cikgu ajar hari ini. Okey, jadi dengan cikgu Halimah pula. Cikgu. Okey, sama. Cikgu. Dadah, dadah. Bye-bye. Nanti cikgu boleh jaga. Okey, bye. Okey. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Terima kasih cikgu. Bye. Bye. Okey, jangan lupa dulu kan. Balik mahu dah. No. Jangan menyanyi kat belakang-belakang pula eh. Abang main pun ada. Cikgu Halimah, mute ke? Tak dengar. Halimah, akak buka dua device kan? Akak buka suara dalam device akak yang kedua, handphone ke tu? Buka satu pun jadilah. Bagi dengar suara akak. Mikrofon dan handphone. Sebab akak ada dua device ni. Sekejap eh.
Cik Halimah tengah buka jap. Okay. Yang lain sabar dah Memang tertutup dia punya volume tu. Tak nak belajar. Alright, okay. Assalamualaikum. Okay, today's lesson. Okay, now we go to English lesson. Okay. And going to learn series. Okay, so CBC words that ends with EN. Okay, CBC words yang akhirnya berakhir dengan EN. Okay, let's go. Alright, hen. Okay, hen. So EN at the back. Hen. Yeah. Here is a hen. H E N. Yes, hen. Okay, here hen. Kena tulis ke? Ah, tak perlu tulis lagi nanti. Here is another hen. Okay, with her eggs. There is eggs here. Okay, look at the sentence. Okay. Now, there. Tak payah tulis lagi. Okay. Dengar je dulu. Okay, dengar dulu. Kita baca sama-sama. Okay. There is a hen. Here. Okay, we repeat. There is hen here. Okay, semua dengar ya. Sebab selepas ni ada latihan yang memerlukan kamu isi tempat kosong. Okay, so listen carefully. Okay, there. Okay, is because there is only one hen here. A means one. Okay, so we a hen here. Okay, now tell me, what is this? What is this? Hen. Yes, very good. So this is a hen. Okay, how do you spell hen? How do you spell? H-E-N. Okay, very good. Now, okay, so now we go to the next slide. Okay, semua dengar betul-betul ya. Alright. Okay, here is pen. E-N at the back. Pen. Ten. Here is number 10. Number 10. Okay, T E N 10. All right. Okay, now let's us count eggs together. How many eggs here? 1 2 Ada 6 7 8 9 and 10. Okay, 10. Okay, here 10. And how do you spell 10? How do you spell 10? E-N. Okay, very good. Now look at the sentence. There. Okay, here is there. There are
10 x here. Okay. So, now we use are. Because there are more than one. One x here. Sorry. Okay, there are 10 x here. There is more than one, so here we have to put as. Okay, dengar betul-betul dan faham. Okay. Okay, boleh ikut, boleh faham? Faham? Okay, semua diam. There are 10 eggs here. Okay, next. There are 10 eggs here. And at the back, so men. Okay, semua lagi ikut, men. Men. Yes. Men. Sepuluh, dah mirah lah cikgu. Okay, men. Okay. Men, siapa tu? Men. Men. But if only one, we say men. M, E. If there is only one. Jika ada satu sahaja, we call it men. Okay, but here we have kalau M. Ada banyak men. Okay. One more man. Okay. And one more man. So, now we have three men. Now. Banyak men lah. If more than one, so we change A to E. So, ada tiga. Yes, ada tiga. Kalau ada dua pun, three men. Kalau ada empat, lima. Kalau satu, dia jadi man. M-A-N. Okay? Jadi seorang. Okay, kalau tiga, M-E-N. Man. Sama. Jadinya dia tiga orang dengan seorang. Yeah, seorang man. A-A. Is A here. Okay? Look at the sentence. Kalau E dia banyak. Yes, pandai. Very good. There are three men here. Okay. Are here means? There are three men here. Before that ada S. Tapi this one, no need to put. Okay. This is irregular. Either. Blue. Okay. Pen. Pen. Here is the picture of a. What is this? Pen. Okay. P E N. Pen. Okay. Pen. Okay. Let's read together. There is one. One, so we use is. Kalau two, let's say ada two here. Two pen. Okay, let's say. Okay, ada two pens. We put S at the back. And then is, we change it to R. Kalau dua, ataupun tiga, ataupun banyak lagi. So, kita tukar is pergi R. And then. And so we use is. There is one pen here. Okay. Okay. Then. Yes, very good. Then. Okay. Here is the picture of a den. Then. This one. Tempat binatang bersembunyi. Dia bersembunyi dalam ni. Okay. Alright. Okay. This one we call den. Okay. Another picture of a den. This one also we call it den. Den. Okay. The sentence. There is a den here. There is a
Then here. Okay. A means one, so we use E. Then here. Here is the picture of a then. And here also a picture of a then. You can see a tiger is here. All right, next. Now is the time to write. Okay, boleh bersedia dengan buku, alat tulis. We are going to write. Okay, get ready. Okay. All right. Okay. Let's go. All right. Okay. Number one. Yes, Andy kena tulis. All right. Number one. There. After that. Number one. Okay. There. After there. What should we write here? There. Should we write here? Rakan Iban, apa nak tulis kat sini? There? Sini? There is one. Okay, tulis is. Semua orang tulis is. There is one. Apa? Yeah. There is one hand. Ash. And here. Okay, tulis. There is one hand here. Okay. If you have done number one, go to number two. There. Okay, nampak sini hand ada banyak kan? Ada banyak. So, there. Bila banyak, dia jadi are. There are. There are. Two hands. Cikgu, saya belum siap. Okay, tak apa. Cikgu tunggu. Okay, cepat. Okay. There are two hands here. Dah, cikgu. Okay, bagus. Kita tunggu kawan. Sekejap. Okay, yang dah siap boleh lukis. Boleh lukis tepi tu. Tepi ayat tu boleh lukis. Saya tak tahu nak lukis ayam. Lukis. Mana lah? Lukis je. Tak cantik pun tak apa. Okay, lukis macam tu. Lihat. Gitu. Besarkan. Nah. Buatlah. Dah. Cikgu belum ayam. Yang dah siap boleh lukis, yang belum siap tulis saja. Nanti lepas ni boleh lukis. Okey. Humaira dah siap? Dah. Bagus Humaira. Cikgu nampak satu lagi. Alright. Cikgu boleh pergi ke? Lagi. Belum lagi. Okey. Nael. Okey, Nael. Belum siap. Okey. Bangun. Kasi minum susu aja. Penyanyi tu. Okey. Okey lah. Cikgu pergi next slide ya. Nanti cikgu snap letak dalam Telegram. Alright. Okey. Okey. Ha. Okey. So there is. Okey. Because only one pen. There is one pen.
pen, pen. So, pen. There is one pen here. Okay. Here, ada mak cik lupa tulis nombor. Tiga, ini. Tiga, empat. Okay, so here you can see three pens. So, we have to write R. There are... Jauh sikit. There are three pens. Okay. E, E, and S. Don't forget S because there is more than one pen here. Okay. Siapa yang dah siap tu? Cepatnya. Very good. Cepat. Umairah dah siap. Belum. Aini. Okay, Aini. Belum. Okay, cikgu tunggu. Cikgu, saya belum siap. Ya, tak apa. Tunggu. Cikgu tunggu sekejap. Nanti kalau tak sempat juga tengok dekat Telegram. Okay. Cikgu, baby saya nak habis. Cikgu bukan. Ya, Allah Akbar. Okey, okey. Nak habis? Dah merah dah. Alright, alright. Okey. Okey, seterusnya. Seterusnya. Cikgu, saya belum lagi. Apa telur? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ada 10. Bila 10 banyak, we use are. There are. There are 10. Ten. And it's here. Okay, see, there is there is more than one. Okay, this one next number. This one number 5. And this one is number 6. Okay, there 1, 2, 3, 4 four men. M, E, N, men. Okay, so there is R. There is or are not tulis ni R. Okay, R because more than one. Saya bisa saya dah 16 dah 16 pen. Okey, siapa sekejap. Boleh tu. Sikit je lagi. Okey. Nail dah siap? Mana siap? Yang dah siap tu boleh lukis. Okay.
4, 5, 6. Aisyah boleh Aisyah? Boleh. Boleh, very good. Alamak. Kenapa Raika? Yang sebelas. Yang sebelas. Yang sebelas penik. Okay. Boleh cikgu pergi next slide? Boleh. Nanti dulu. Boleh ya? Eh? Okay. Pen lagi. Okay. Nail mana Nail? Good. Bateri tadi macam nak habis lah. Okay. Alright. Okay, here. Okay, this one number 6, right? Number 6. And this one number 7. Okay, so there is, because so is. There is what is this? Then the e and then. And for number 7, okay, as you can see here, there are two. One, okay, one, and 7%. Okay, is or are? Ada Misha, Misha. Sini nak tu is ke are? You. Boleh siapa? There is a then here. Okay, then. Next, there is two. Yeah? On number 7, there? Cikgu, baby, saya tengah Alamak, okey tak apa. Lepas ni charge, lepas tu tengok balik nanti dekat telegram ya, Raika. There are two dance. Berpeng kan? Satu peng nanti. Go, balong siapa? Sambungkan ke charger. Go! Ya. Kedua pun saya tak boleh. There are two dance here, okey? Saling cepat. Oh. Cikgu, saya pergi dengan 1%. Sambung charger lah, rekan. Sambung ke charger. Banyak. Cikgu dah siap. Okey, bagus. Okey, lepas ni boleh lukis ya yang dah siap tu. Cikgu belum siap lagi. Okey, cikgu tunggu. Saya dah siap. Cikgu, saya dah siap. Bagus, yang dah siap bagus. Okey, semakin cepat semua orang buat ya. Kalau kita pergi sekolah pun cikgu akan bagi latihan macam ni. Okey, latihan menulis. Tapi secara GM ni cikgu bagi yang simple sahaja. Kalau kat sekolah cikgu bagi lagi. Cikgu dah siap. Okay, very good. Now we go to the next slide. Okay, time for reading. Let's read aloud. Okay, now we go to activity 2. I know to read. Okay, now look at this picture. One, two. So men, men. M-E-N, men. Okay, here pens. Banyak, so pens. Tak payah tulis. Ini cikgu nak bagi tunjuk reading saja. Okay, we read together. One, two, three, go. Here are two men. One, two. Okay, here are men. Okay, next. Okay, these. Ayah ni kena panjangkan sikit. These two men have pen. Okay, here.
two gentlemen have 10 pence. Okay, these two men have 10 pence. Okay, next sentence. They refers to these two men. They also have 10 hands. 10 hands here. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Okay, 10 hands. Okay, huh? 10 hands here. Okay. Next. Dear. 10 hands. Ayam betina ni mengeram 10 menetas. Menetas 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kurang. Yes. Okay. So dia. Dia shows the possessions. Dia 10 hands, lay 10 eggs. Okay. And the last sentence, dia 10 hands, lay 10 eggs in a den. Dalam ni ada 10 ayam betina yang menetas 10 telur. Okay, so for activity 2, okay, I want all of you to read aloud, record and send to your teacher. Okay? Okay. Okay, untuk activity 2 ni, baca sehingga lancar dan record dan hantar kepada cikgu kelas masing-masing. Alright. Okay, that's the end for today. Okay, thank you very much semua. Bye. Jangan lupa.